Hi, little girl. I'm going to do a video. I'm going to talk about the pink tips of what I hold like by. I'm praying. I'm going to do a little bit of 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 a little bit Kira ini ada yang tak ni opung kira opir ini mana ini tu sana tu senang mana kira apa dari mana rai mana tinggal saudari kata mama bahaya sih berai jai mama aku tu risu risu ekris ayo sah sih mau Kau dah eskrim apa le? Oh. Mesti. Macam mana? Khab gyalis tu macam. Macam ni sih. Macam ni, naga nama apa sih? Tadi. Hmm. Labra nunggu sih. Labra mana masih? Labra saya ni. Nang lagang sih. Ah, labra siapa nunggu kerja siapa tu na? Nang lagang. Jiwu apa sih? Jiwu sih, kau mana ni? Tan hab nai jeng, suku nai jeng ni. Mari ini anggap deng. Tuh ya kap kau deng nama. Harfit dia kerana pak gurum kini dah benai sih juga sih. Parah nak. Tiba nasi bukan ni berah. Ayai. Sun hab sih sih kan muzang mengkaden. Hab sih sih mana kabian. Kurus tak kena mak buat apa ya? Kalang sih. Tanpa itu sih, woi tu kan orang lain nak kalang sih. Ilham lana, mawan ni pelipur. Ni pelipur ni.
Ini kali album. Album kami berat mana dah kan? Sehingga daya aku yang buat album lah langkang sih. Ini kali jen, sah tali jen jo. Jadi Max, ini terkis dong. Ayo ni bau sehari lah benar ni sungguh jana untai ya bau macam bau se. Macam food deh bapa, kurbur bapa mendek bapa. Jika bapa menanggul. Ah untai lang nang ulah he. Agak lang tu menanggul lulu. Tomato. Oh, tomato kita dulu bau se. Chan kau lagi, mungkin hari ini ba. Ya, kau lebih jangan ni. Ia dah sihir betul betul ni, ha? Mama tu. Asihir betul, sihir betul ni. Ani mui eh, kau belum nak kira apa? Kau belum kalah kan? Kau belum mencit cinta belum nak undang. Kamsibai. Lang nak guna lepa bah? Latar nak guna ha? Lepa bah? Ah lang silai ni, biar orang tengok nak order ni silai, nak order ni silai. Reng. Pawai yang latar guna hot. Lang. Chicken pukra ni, nampak tak? Chicken pukra. Macam ni, nelayan. Ini semua. Kan, ini menarik. Kon, pergi bunyi nak dia. Dua ikan yang ke? Kurus sedeng. Apa?